مانجا رقم ما طيب بيك على الكوب يلا من قطع رجع يلا لا ونقيرا ني Luar biasa. Dari kemerdekaan kita. Lama lama. Lama lama. Lama lama. Panjat Pinang. Ini kan pemuda kapal terumbu jaktaya. Arah bina aman jalan. Kau bingung kau mikir apa dia utai? Wah, wah kui tang. Anu ya lo. Ajay, Ajay, udah ini dah, nabe, ibu aku juga nak. Lihat dulu kita nabe anak lu. Ya, ya, ya. Aku di cara, aro. Belum bok biat, rono ada lagi. Aduh lagi rono rono. Doa rek aku minyak. Kerja sama aku dah, doa rono rono minyak. Jalan minyak. Selamat. Gracias.
Ini mau kalam lu jangan jambu. Thank you.